اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Thank you. اشرح صدورنا وحقق لنا بالذكر نصرا مؤمن Sudurana. Wahai Tuhan kami Wahai Dengan, dengan Al-Quran Maka terangkanlah hati kami Dan jadikanlah Al-Quran itu Sebagai pertolongan yang hebat Buat kami Wahai Tuhan kami menyeru kepadamu Wahai Ar-Rahman Permudahkanlah segala urusan kami Dan dengan Quran dengan Quranmu Yang terpelihara di lauh mahfuz dengan doa kita subhanakala malana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim maha suci mu ya allah tidak ada ilmu kecuali yang engkau ajarkan kepada kami sesungguhnya engkau yang maha mengetahui yang maha bijaksana rabbi zidni ilma ya tuhan kami tambahkanlah ilmu untuk kami <Sess> Allahu Akbar allah. Kita saksikan apakah ringkasan sinopsis bagi halaman 481. Pada ayat yang ke-39, kita melihat kepada bukti lagi daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bukti kekuasaan dan kebijaksanaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Diikuti pada ayat 40 hingga 43, ancaman bagi mereka yang yang tidak mempercayai Allah dan kesucian al-Quran bagaimana tuduhan demi tuduhan yang diberikan itu disangkal oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seterusnya pada ayat 44 hingga 46 kita akan berkenalan tentang Al-Quran sebagai punca ataupun sebagai sumber wahyu yang mempunyai panduan berbahasa Arab. Allahumma arhamna bil Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء فإذا كفوا بالذكر لما حكيم حميد ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك ولو جعلناه قرانا اعجميا لقالوا لولا فصلت اياته اعجمي وعربي قل هو للذين امنوا هدى وشفاء الذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك bin wallamil lil 'abid. Allah. Membawa kepada resolusi kita pada hari ini. Yang pertama, jangan menyeleiweng ayat-ayat Allah dan mentakwilnya secara batil. Yang kedua, Al-Quran itu ubat dan penyembuh, maka kita manfaatkannya setiap hari dan terus berusaha melakukan amal kebaikan. Membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini, kita saksikan. Hazza ataupun Hazaza maksudnya bergerak ataupun tergoncang. Inilah yang diulang sebanyak lima kali di dalam Al-Quran. Perkataannya muncul pada ayat 39. Bila air datang kepada tanah tandus, maka apa yang berlaku? Mineral di dalamnya itu bergerak ihtazat. Ihtazat. Dan akhirnya warabat. Ya, mineral sampai dan akhirnya tumbuh-tumbuhan biji benih yang ada, tumbuh tunas. Akhirnya menjadi pohon yang memberi buah manfaat kepada dunia. Apabila kita mendapat wahyu, kita akan bergetar dan selepas itu akan Bangkit jiwa kita yang yang melahirkan pokok yang rendang melahirkan buah pada setiap masa akhirnya kita akan sentiasa memberi manfaat memberi nasihat meneduhkan orang-orang yang sentiasa bersama Al Quran itulah kesan Al Quran jom kita nak belajar sedikit tajwid sebelum kita nak meneruskan lagi halaman ke 481 <Sess> mayuqalulaka <poem> illa ma qad qila lirrusuli min qablik sempurnakan huruf qaf yang terdapat dalam ayat ini ada beberapa huruf qaf dalam ayat ini mayuqalu qaf yang baris di atas illa ma qad qila qad qila ada tiga lagi ha kemudian ada empat di hujung huruf qaf ni uh, huruf yang kita maklum sifat dia tebal ataupun isti'la uh, yuqalu illa ma qad okey min qabalik adapun qaf yang berbaris di bawah ada satu tu illa ma qad qila qad qila qaf yang berbaris di bawah dia punya ketebalan tu uh, dikurang sedikit dia terkesan dengan baris bawah Ha, dia tak boleh kita baca qad qila. Ha, tak perlu sampai qad qila. Sebab apa baca qila? Sebab qaf tebal. Ha ta tebal kan. Ta ti kita baca. Adapun qaf tidak. Qa qi. Cukup sekadar itu. Qa qi. Illa ma qad qila lirrusul min qablik. Ha tu qaf yang di baris atas, baris depan qa ada pun baris bawah dia punya apa ni ketebalan tu jadi kurang sikit dia terkesan dengan baris bawah tapi bukan kata jadi nipis tidak ada kurang sedikit ketebalan dia q q cukup begitu q jangan baca q wa idza qila ah, bukan mustaqi abukan bukan begitu ah, dalam surah al-fatihah kan mustaqim cukup sekadar itu saja jangan kita terlalu melampau mustaqim ataupun eh, kita nipis jadi macam kaf pula Mustaqim. waktu kaf pula ha, tengah-tengahlah di antara kedua-duanya mustaqim begitu pada huruf qaf barakallahu fikum a'jamiyun yang ada bulat tu di atas alif tu itu adalah hamzah kedua asalnya tetapi ditukarkan letak tanda bulat uh, noktah di situ uh, uh, apa ni saudat yang hitam menandakan itu adalah uh, hamzah kedua dibaca dengan tasheel Tasih ini bacaan antara Hamzah dan huruf Mad. Kita tak baca a a jelaskan hamzah kedua tu kita baca a jamiyun ditekan juga ditekankan hamzah kedua tapi sebagai tashil tidak disebut hamzah secara tahqiq a a a jamiyun bukannya a a bukan apa sebut a jamiyun saya, Saya lagi. Uh, Ayuh. Ha, Hamzah tu tetap ditekan. Tapi ditekan sebagai tashil. Mudah ya, cara. Ya, sebab, ya, ya. sebab nak sebut tu mungkin payah. A, uh, uh, sebab apa? Ada ada tiga huruf kerongkong kat situ. A, A. Lepas tu masuk dalam A pula. <laughs> Tiga-tiga huruf kerongkong jadi payah juga nak nak nak, nak sebut tu. Kalau kita baca mm -hmm. anzar tahum lebih mudah. Dua mm -hmm. hamzah lepas tu nun. Ini adalah dua hamzah. Ada ain huruf kerongkong juga. Jadi situ baca imam kita membaca satu tempat saja membaca dengan tashil. wa wa'arabi. Okey. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم صل على محمد يا ربي صلي عليه وسلم